chak sa sakit ko. Ya kita ko pa video na lagay mong daas wala nga mic ko na si muna tayet na pagi ni suwatan niya sumo. Lagay mong yara ata ya rasem yara nisem. Ikaw ang tarik pa nisem. Lagay mong nga nasa mga dalo mo ta rin suwatan niya sumo. Lagay mong daas na pas pa mong gane. Sanggay mga sanggama na sa mga video ko niyo ngay po. Mga tarik siya. Ay, start. Tarik na mo. Jangan lupa kita semua, kita kira zaman itu dia ke bunbo, itu di dalam zaman itu dia ke fitness jet bo, bas, dia kita kira pun dia kerbo, ini zaman ode, dia ko ini sebab saya tiga bunbo, dia kita ambil tu sila bunbo, dia ke, ko dunia ran zaman o, dia rasmi bo, ibu nasungnya nama kita nasung bunbo ne, dari bangkit sah dunia kita nanti. Anda kira asing pun ada dunia tak boh? Dunia dah ni dah mana? Ya aku si paknan di kemana? Anda ke wilayah tempat mo? Wilayah tarik jauh ni pun belum kat tempat jauh. Bas. Ah, mungkin. Ya ni mo? Ya nak kat payung jauh? Ya. Bang jauh. Aduh, kat tarik jauh kan? Ya macam-macam, dah ini komplit semua mo. Tapi cengai ko rasa lagi, entahmu bermana ni zaman ni cengai nak cengai misuh kene. Tapi cengai ko rasa lagi, cengai merakum nama orang muda tahu sahaja cengai ni boleh ya. Tapi susuk pas susuk boleh. Tapi cengai ko tarik nuk kang pan dekia ke isah ko dulu nangge. Cengai tu ikut minul mitik ni agan, no minul mitik ko si isah sini nangge, isah sini cikgu sini nangge mo balua jok panah kita. Ini ko askan zaman ode, ya ko Jakku nama sangat cembur, jak sangat ada zaman no. Ekor dari saya kisah rakin bani, skat ayam jumpo jadi buat skat ayam jumpo ni buaya. Ya skat tengah. Di bawah tengah ikut hari ngon, yang buat tentang tentang, main barang kot ngon aja. Ini tu siok na nanga, rasnu na nanga, aru, lagi jalur, aru tentang tentang lagi. Kopi rancut nama, nanti di bawah tengah itu asal di pas orang ni cuman. Sempul thariya mo, sempul apa cerita mungsa mama kuan cerita naik jo, rasu mama kuan cerita naik rasu mama kuane. Dia mana asung thariu cakap cerita mungode, juga mungkin miss kerana mungkin duci, alu tak keperang ko, alu rasen, kopi. Entah entah nasi mung ni, amnu kaku mau miss kerana mungkin nong thariu cakap cerita mungkin. Cakap ini sempul thariya ni keman, rasu mama kuan cerita de thariu dah naik jo. Tahu cengai ko, sir tung jo, sir tadeng eng jo. Tahu minit kung pa mikro lang nito touch ngayon retir again yung mga momo tayo po nga sa ginok manmana to rabeng jok ni sumay ni sumay jok mo rabeng ato ya rabo jok mo ya min jok ya nibo ya ya tao kulin na jok yako ya ra min jok Nama awak nama saya Yan Pas kebetul ni hari ni cian orang ah, ya cakap ni. Untuk mu, anda kau mahu cakap genok cengane? Nah, cuma cakap short gen, bisa bisa gemuk, kumang, ya ni bo, cakap genok. Untuk mu, tahu cengah cakap genok mu? Kau mahu tujuan tes cakap genok cengah? Yan Pas kebetul ni hari ni orang ah. Kamu tidak cerai cerai ni kan? Ya cakap ni. Nama dia. Nama, jom. Nanti mama cari cara macam mana cari cara kau kan dikit cari cara ni. Nama jom. Jom. Ya, kau tunggu.
Bye bye.